Assalamualaikum. Hai kepada semua penonton video ini. Cikgu Ikin ingin mempersembahkan video ini khas buat subscribers Cikgu Ikin sebagai ucapan terima kasih kerana sudi subscribe channel Cikgu Ikin dan memberi sokongan yang sangat padu kepada anak-anak murid yang memberi sokongan kepada Cikgu Ikin, kepada keluarga dan rakan-rakan yang jauh dan dekat yang telah banyak memberi semangat dan sokongan untuk Cikgu Ikin terus menghasilkan video-video bagi PDPC anak bangsa kita. Ucapan terima kasih juga kepada semua subscribers yang tidak mengenali Cikgu Ikin tapi tetap terus memberi sokongan dan semangat kepada Cikgu Ikin. Terima kasih. Terima kasih. Dan terima kasih semua. Terima kasih kerana banyak membantu Cikgu Ikin sepanjang perjalanan Cikgu Ikin sebagai YouTuber dan juga memberi sokongan dalam video-video yang telah dihasilkan dalam channel Cikgu Ikin. Teruskan menonton ya. Dan tak lupa juga, video ini khas buat mentor Cikgu Ikin, Wayu Zuli yang sangat handsome, handsome dan handsome. Terima kasih Wayu Zuli. Terima kasih juga Wayu Sufi dan juga tim Ayu yang lain. Kerana kalian semua banyak membantu Cikgu Ikin. Membantu Cikgu Ikin dalam akademik YouTuber. Cikgu Ikin masih perlukan anda semua untuk terus memberi sokongan moral kepada Cikgu Ikin. Kepada yang belum subscribe, sudilah kiranya subscribe channel Cikgu Ikin. Kepada semua, sudilah kiranya dapat menonton semua video yang ada dalam channel Cikgu Ikin. Terima kasih dan jumpa lagi. Bye!